bensound.com. What drives a king to expand his rule to the very edge of the unknown? Why are his people willing to sacrifice their livelihoods and even their lives for a ruler who sits on an ivory throne? The legends of our ancestors and the greatness they achieved drives us forward. All in Asia have heard of the great Srivijaya Empire, a grand power of the past that ruled all of the Indonesian islands. We dream to one day surpass these legends. In our culture, we hold the Kancil, a tiny mouse deer, the highest among the animals. Foreigners laugh mockingly at our reverence for such a benign creature, but they know nothing of the Kancil's heart. Despite its unimpressive appearance, the Kancil can overcome any obstacle and defeat much larger adversaries through sheer cunning. Its bravery is like that of no other animal. Our people are like the Kancil. Our enemies underestimate and mock us, but we will show them our true spirit. For that reason, the story of our empire's founder, Arya Wiraraja, is revered among our people. When faced with a Mongol invasion, he built an empire from a tiny village. Both the Kadiri and the Mongols consider me insignificant. I will show them what I am capable of. Conquer as many villages as you can, and defeat their petty armies in the field. Only then will they realize the mistake they have made, and recognize me as their superior. This dense jungle cannot provide supplies for many people. Luckily, conquering enemy villages will help us support a larger population. The Mongols and Kadiri have been fighting quite intensely, and everywhere there is abandoned equipment to be found. We can use it to hasten our military advancements.
sasananya, Baginda? Siap. Apa syasananya, Baginda? Ya, aku Marwan. Apa syasananya, Baginda? Yasakuka, Baginda. Angkat senjata. Ya, aku Marwan. Aku pengerti. Yasakuka, Baginda. Ya, Baginda. Aku Marwat. Apa syasananya, Yasakuka, Baginda? Baginda. Aku pengerti. Ya, maju! Apa syasananya, Baginda? Yasakuka, aku Baginda. We have found abandoned infantry equipment. Apa syasananya, Baginda? Aku Marwat. Ya, aku pengerti. Ya, Baginda. Angkat senjata. Yasakuka, Baginda. Aku Marwat. Aku pengerti. Aku panggali tambang. Aku panggali tambang. Ya, aku Marwat. Ya, Baginda. Aku pengerti. Aku Marwat. Ya, Baginda. Aku pengerti. Aku Marwat. Apa syasananya, Baginda? Iya. Aku penumpang kayu. Iya. Aku penumpang kayu. Apa sasananya, Baginda? Siap. Iya. Iya, Baginda. Apa syasananya, Baginda? Shh.
aku pembangun gedung. Swasti. Aku pembangun gedung. Iya. Aku pembangun gedung. Apa sasananya, Baginda? Siap. Aku Marwai. Aku akan marwatnya. Siap. Iya. Iya. Siap. Apa sasananya, Baginda? Sasananya, Baginda. Aku pembangun gedung. Siap. Aku pengerti. Swasti. Baginda. Siap. Swasti. Aku pembangun gedung.
Swasti, siap. Iya. Aku akan marwatnya. Aku pengerti. Aku marwat. Siap. Siap. Aku pembangun gedung. Siap. Iya. Apa syasananya, Baginda? Aku pembangun gedung. Yasaku ka Baginda. Aku marwat. Aku pengerti. Iya Baginda, aku marwat. Apa sasananya Baginda? Apa syasananya, Baginda? Iya, Baginda. Aku marwat. Yasaku ka, Baginda. Aku pengerti. Iya, Baginda. Swasti. Aku penumpang kayu. Apa syasananya, Baginda? Aku pengerti. Iya? Iya, Baginda. Aku marwat. Iya, Baginda. Aku marwat. Aku pengerti. Aku marwat. Aku pengerti. Iya, Baginda. Aku pengerti. Iya, Baginda. Aku marwat. Iya, Baginda. Aku pengerti. Apa syasananya, Baginda? Aku marwat. Iya, Baginda. Yasaku ka, Baginda. Aku marwat. Aku pengerti. Iya, Baginda. Aku pengerti. Aku marwat. Aku pengerti. Aku marwat. Iya, Baginda. Tapi... Aku pengerti. Maju! Angkat senjata. Iya. Siap. Iya. Aku pembangun gedung.
Apa sasarannya, Baginda? Aku pembangun gedung. Iya. Aku penumpang kayu. Swasti. Aku pembangun gedung. Aku pembangun gedung. Siap. Iya, aku penumbang kayu. The enemy of our enemy is our friend. What do you think of making an alliance against Kadiri? So we are friends for now. Apa sasarannya, Baginda? Ya, Baginda. Yasa kuka, Baginda. Aku Marwat. Ya, Baginda. Aku Marwat. Aku pengerti.
Iya. Aku Marwat. Aku pengerti. Iya, Baginda. Aku Marwat. Iya, Baginda. Aku pengerti. Aku Marwat. Apa syasananya, Baginda? Maju! Aku pengerti. Iya, Baginda. Aku pengerti. Aku Marwat. Iya, Baginda. Aku pengerti. Aku Marwat. Tapi... Iya, angkat senjata. Ya, sekuka, Baginda. Iya. Iya, Baginda. Yasa aku kuka, Marwan. Iya, Baginda. Aku pengerti. Aku Marwan. Aku pengerti. Iya, Baginda. Aku pengerti. Maju! Apa syasananya, Baginda? Iya, Baginda. Aku Marwan. Iya, Baginda. Yasa kuka, Baginda. Aku Marwat. Aku pengerti. Aku Marwat. Iya. Iya, Baginda. Yasa kuka, Baginda. Aku Marwat. Aku pengerti. Iya, Baginda. Aku Marwat. Aku pengerti. Iya, Baginda. Aku pengerti. Apa syasananya, Baginda? Iya. Aku Marwat. Apa syasananya, Baginda? Angkat senjata. Iya, Baginda. Aku Marwat. Maju! Tapi... Apa syasananya, Baginda? Aku akan Marwatnya.
aku pemangun gedung. Yasakuka Baginda. Apa syasananya Baginda? Aku pengerti. Ya, Baginda. Maju. This abandoned mine has a large cache of civilian tools. Yasakuka Baginda. Aku pengerti. Ya, Baginda. Swasti, apa sasananya Baginda? Apa syasananya Baginda? Aku Marwat. Iya. Iya Baginda. Aku pengerti. Iya Baginda. Aku Marwat. Aku Baginda. Iya Baginda. Tapi ya, aku Marwat. Siap, aku penumpang kayu. Siap. Aku penumpang kayu. Apa syasananya Baginda? Aku pengerti. Angkat senjata. Yasakuka Baginda. Tapi thank you.
Yasa Kuka Baginda. Swasti. Aku Marwat. Aku pengerti. Angkat sanjata. Apa syaksananya, Baginda? Yasa Kuka, Baginda. Apa syaksananya, Baginda? Maju! Siap. Iya. Aku pembangun gedung.
Jasa kuka baginda. Aku Marwan. Angkat senjata. Maju. Iya. Tapi. Apa syasananya baginda? Maju. Kediri has accepted our great Khan as its overlord. Now you must do the same. Ya, baginda. Apa syasananya, baginda? Aku pemangun gedung. Aku akan marwatnya. Aku marwat. Swasti. Aku pengar. Iya. Apa syasananya, aku marwat? Watch out! Mongol horseman. Aku pengerti. Aku marwah. Aku panu bangkai. Aku pengerti. Aku pemangun gedung. Yasa kuka baginda. Iya. Angkat senjata. Yasa kuka baginda. Tapi. Apa sasananya baginda? Penumpang kayu. Apa syasananya, baginda? Aku Marwan. Watch out! Mongol horseman! Ya, aku pengangkat senjata. Apa syasananya baginda? Yasa kuka baginda. Apa syasananya baginda? Aku Marwan. Yasa kuka baginda. Tapi. Iya. Maju. Apa syasananya, Yasa baginda? Yasa kuka, baginda. Tapi. Iya.
Yasa Kuka Baginda. Apa syasananya, Baginda? Aku panumbang kayu. Aku pembangun gedung. Syasananya, Baginda. Angkat senjata. Iya. Maju. Apa syasananya, Baginda? Angkat senjata. Yasa Kuka, Baginda. Tapi... Ya. Maju. Yasa Kuka, Baginda. Aku mengerti. Iya, Baginda. Aku Marwat. Iya, Baginda. Aku pengerti. Aku Marwat. Iya. Iya, Baginda. Aku pengerti. Apa syasananya, Baginda? Aku pengerti. Biasa ku angkat senjata. Iya, Baginda. Tapi... Siap. Siap. Aku pembangun gedung. Apa syasananya, Baginda? Iya. Yasa Kuka, Baginda. Maju. Angkat senjata. Apa syasananya, aku Baginda? Aku mengerti. Baginda. Maju. Apa syasananya, Baginda? Tapi Yasa Kuka, Baginda. Apa syasananya, Baginda? Tapi... Apa?
Angkat senjata. Sakuka Baginda, tapi apa syaksananya, Baginda? Iya, Baginda. Maju! Angkat senjata, tapi apa syaksananya, Baginda? Maju! Angkat senjata. Biasa kuka, Baginda. Tapi iya. Maju! Mongol horsemen! And arrowheads will be useful to us. Apa syaksananya, Baginda? Aku Marwat. Aku pengerti. Apa syaksananya, Baginda? Aku Marwat. Siap. Biasa kuka, Baginda. Angkat senjata. Tapi
Maju! Sasananya baginda, angkat senjata. Yasakuka baginda. Ya baginda, maju. Tapi angkat baju. Angkat senjata. Tapi apa sasarannya baginda? Angkat senjata. Tapi maju. Ya. Apa sasarannya baginda? Yasakuka baginda Marwan. Ya baginda. Ya. Aku Marwan. Apa sasarannya tapi baginda? Yasakuka baginda. Ya baginda. Apa sasarannya maju? Baginda? Ya, aku Marwan. Ya, baginda. Angkat senjata. Yasakuka baginda. Aku pengerti. Tapi aku akan marwah. Aku pengerti. Iya.
Apa syasananya, Baginda? Iya. Angkat senjata. Yasa kuka, Baginda. Iya, Baginda. Aku pengerti. Swasti. Iya, aku pembangun gedung. Iya. Aku Marwat. Maju. Tapi biasa kuka, Baginda. Aku pengerti. Angkat senjata. Apa syasananya, Baginda? Tapi have run out of supplies and fear the coming monsoon rains, so they are retreating to China. Let us take what they leave behind. With Kadiri conquered and the Mongols fleeing to China like cowards, it is time for the Majapahit to become the one true Indonesian Empire. Arya Wiraraja many times when I was a child. Through the cunning of the Kensil, he defeated both his Javanese overlords and the mighty Mongols. Now, Arya did not do this alone. I have always believed that the gods favored him and his descendants. That is why I, Gajamada, commander of the elite guard of the Majapahit kings, have sworn to serve the royal family until my last breath.